So ni orang kata jadi second rap lah. So ni dah siap kat belakang. So kalau bapak tengok lebih detail pasal finishing kereta ni, boleh tengok kat IG kita. So kita nak jemput owner untuk bagi patah roh kereta. Okay. So Abang Wan, so Abang Wan, cuba cerita sikit pasal kereta Abang ni sebelum ni. So far layanan untuk kali kedua sangat-sangat terbaik. Always update apa-apa info, apa-apa penjagaan, risiko penjagaan. So saya percaya lepas ni mungkin akan ada testi kot. Okay, abang ni belum apa-apa tadi dah bincang lah, tukar kala lain lagi. Aduh, pening kan. Okay, so Abang Wan hari ni datang untuk kala kereta. So untuk kaki green ni second color. First blue pakai soft blue OEM, tapi yang ni kita update sikit pakai yang premium. So Khaki green. So Khaki green ni ramai lagi orang tak pakai. Adakah antara FC ni rasa ni first FC kot yang kita orang tengok lah pada ni kita lah. So dia pergi mana-mana lepas ni kena spot lah, kena viral kalau pakai color ni. Okay, so guys, kita nak minta Abang Wan untuk sayang sikit dengan Wish. So actually Abang Wan dengan Puan Aisyah. So kita minta Puan Aisyah dengan Abang Wan untuk sayang. Kita yang repeatkan semua. So terima kasih Abang Wan dan Puan Aisyah kena support kita dekat awal tempoh untuk art. So guys, thank you. Jangan lupa terima kasih kerja ni dekat kita punya IG. Saya share update. Okay. So guys, thank you. Bye bye. Jangan lupa follow kita.